Dengan izin Tuan, pihak-pihak adalah seperti tadi, mohon dipanggil SP4. Teruskan. Okey. Okey, teruskan. Dengan izin Tuan, mohon untuk teruskan. Dr. Sridhar, tadi sebelum kita berhenti, doktor ditanya tentang jenis luka parut yang doktor nampak dan doktor telah pun memberi sedikit penjelasan. Okey, pihak pendakwaan ada gambar-gambar Bella dengan kecederaan. Bolehkah doktor tunjukkan luka-luka yang doktor jelaskan tadi dan anggaran usia luka ataupun skar tersebut dengan merujuk gambar tersebut? Ya, boleh. Mohon untuk ditunjukkan ID 6. Okey, soalan saya, tunjukkan luka yang doktor jelaskan, anggaran usia luka dan juga saya tambah satu lagi ya, mechanism of the injury ataupun cause of the injury. Okey. Okey, so selamat tengah hari. So saya akan start secara sistematik lah daripada kepala. So kalau tengok kepala dalam gambar 1 dengan gambar 4 dan gambar 5. So kalau tengok gambar 4 dan gambar 5 boleh nampak satu patch di belakang yang itu adalah alopecia, maksudnya tiada rambut, adalah satu daripada sequelae daripada lepas luka lecur ataupun luka bakar. Okey, sekarang Dan anggaran usia luka lecur atau bakar yang doktor sebutkan tadi di gambar 1, 4 dan 5. okey, so luka lecur atau bakar yang begini, luka lecur atau bakar bila dia sembuh bergantung dengan berapa kedalaman dia pada masa luka itu berlaku. So kalau katakan kedalaman dia adalah lapisan pertama ataupun separuh bahagian atas lapisan kedua, luka itu akan sembuh dengan appearance hampir sama dengan kulit yang original. Tetapi kadang-kadang akan ada juga bintik-bintik pigmentation lah, spots akan ada. Kalau katakan luka itu lebih dalam, di mana dia adalah separuh yang bawah pada lapisan kedua ataupun sampai full thickness, dia akan sembuh dengan scarring parut. Okay, so dalam keadaan ini, kalau tengok dalam gambar ini, dia adalah whether dia adalah jenis yang kulit biasa yang sudah tumbuh balik ataupun parut, dia adalah mungkin lebih lama daripada 2 minggu lah. So dia boleh jadi antara 2 minggu. Okay, but then in this picture, kalau tengok warna dia tidak nampak sangat merah. So bila jadi parut yang baru terjadi ini, dia lebih merah
dia belum matang, so boleh dikatakan dia punya usia adalah maybe lebih recent lah, maybe 1 month, 2 months begitu. Tapi in this case, it could have been, dia boleh jadi lebih lama daripada tu, maybe 2 months or 3 months or 4 months begitulah. Okay, and then kita move on to the, I go to the next picture. Di gambar 1 and 2 boleh tengok di tengok gambar 2 di bahagian muka. So kalau actually tengok luka yang di sebelah pipi ini, okay, di gambar muka 2, dia boleh jadi air panas, ataupun dia actually boleh jadi dia di contact burn. Contact burn maksudnya gunakan apa-apa besi ataupun alat yang panas. So macam mana saya boleh katakan ini adalah boleh buat satu comparison. Kalau tengok gambar 2 and gambar 3. So kalau tengok gambar 3, di tengah badan di belakang tu boleh nampak macam satu bentuk anak panah yang menghala ke bawah. And di atas tu boleh nampak satu kawasan yang lebih cerah. So usually ini adalah tempat yang kena contact dengan, dalam in this case most probably kena air panas. So tempat yang dia first kena, dia akan lebih dalam, and then bila air itu meleleh ke bawah, air itu adalah lebih sejuk. So that is why bahagian bawah itu adalah lebih adalah tidak seputih yang bahagian atas. Tapi pattern begini yang arrow pointing down, anak panah yang menghala ke bawah, pattern ini tidak boleh nampak di sebelah pipi and sebelah leher dalam gambar 2. So it could be gambar 2 ini dia boleh jadi contact injury, contact burn. Okay, and then selain itu kalau tengok di gambar and also kalau tengok luka di gambar 2 iaitu di Doktor, sebelum tu contact burn ni dalam bahasa yang lebih mudah bagaimana? Okay, kalau classify burn wound ini, kita ada splash ataupun scald, kena air panas. Contact adalah kena benda yang panas. Benda yang panas. Macam maybe mangkuk yang panas ataupun peralatan yang panas. Okey. Ya. Okey, terima kasih doktor. Jadi teruskan tadi 3 doktor dah jelaskan. Kemudian doktor nak jelaskan yang mana? Okay, and then kalau tengok di leher pun ada kesan luka yang, ada kesan luka yang sudah sembuh. Okay, yang ini pun boleh jadi boleh jadi juga air panas, tapi in this case maybe more towards air panas sebab usually kalau contact burn, dia punya luka adalah lebih dalam. Sebab contact itu dia akan ada lebih banyak haba berbanding dengan air panas lah. Okay, so boleh jadi air panas ataupun boleh jadi contact pun boleh, possible juga. Okay, but and then in this case yang gambar nombor 2 ini yang di leher tu maybe more than 1 month lah dia punya jangka masa yang parut ini, more than 2 weeks to 1 month lah. Kalau gambar nombor 3 yang di belakang tu also adalah kesan lecur, luka lecur, air panas. And then dia nampak more than 2 weeks to 1 month punya duration. And then kalau tengok gambar nombor 4 yang di bahagian belakang, bahagian atas, also
might be air panas, might be contact burn juga. Because dalam keadaan luka ini cannot see characteristic arrow, tetapi nampak macam something has ada benda yang sudah contact dengan tempat itulah. Okay. And then kalau tengok balik gambar satu di bahagian dada, that one pun it can be on the sebelah kiri itu ada satu luka, kesan luka yang sudah sembuh. That one can be air panas as well. And then, okay, kalau gambar nombor 8, okay, yang tengah sticking out tu, itu adalah most probably adalah SK. So SK ini maksudnya ini adalah kulit dia yang pernah normal, tapi bila dia sudah kena lecur atau bakar, dia sudah masak dan dia sudah terkeluar. Tapi ada part yang masih melekat dekat luka itulah. So dia belum tertanggal sepenuhnya. Okay. And okay, luka yang di nombor 8 ini dia ada 2 part. So maybe part yang atas itu, yang di mana ada SK itu adalah itu adalah tempat yang deep, lebih dalam. That is why dia lambat sembuh. If you can see lebih rendah daripada SK itu ada kesan luka yang sudah sembuh, itu adalah tempat air itu sudah meleleh ke bawah. Of course kalau dia angkat tangan begini, it may not seem like itu adalah tempat air mengeleleh, tapi if let's say the hand was by the side ataupun dia tengah pakai baju, then you can have some pattern like that, di mana on top lebih dalam and then below it adalah lebih superficial, lebih di permukaan atas saja yang terlecur. And then okay, so continue on the gambar nombor 8. So the duration for gambar 8, this one compared with the other luka, like for example kalau gambar 8 ini compare dengan gambar 3 ataupun let's say gambar 2, you can actually boleh nampak perbezaan. Like gambar 3 ini dia punya warna adalah lebih faded compared dengan gambar 2 ataupun gambar 3. So yang kesan luka sembuh boleh tahu dia lebih lama ataupun lebih terbaru berdasarkan dia punya warna. Kalau dia lagi merah atau nampak lebih bright, then kemungkinan dia lebih terbarulah. Kalau dia lebih sudah pudar and then dia kurang merah, that means it's lebih lama lah. Okay. And itu adalah sebab dalam proses penyembuhan mula-mula banyak darah akan pergi ke tempat tu untuk proses penyembuhan. Tapi bila dia semakin matang, then tak payah lagi banyak darah mengalir ke sana. So dia akan nampak lebih pudar ataupun tidak begitu terang. Okay. And then so kalau back to gambar 8 tu, the duration may be yang ni mungkin barulah, the most recent one lah, maybe could be boleh jadi 2 weeks or more than 1 week pun boleh. And then kalau tengok gambar nombor 9, it's the similar to gambar 8, just that in gambar 9 yang ni tak nampak macam SK, tapi adalah keruping lah. Air-air daripada luka itu sudah kering.
Ya, is the same, sama dengan gambar nombor 10. Okay. Okay, and then gambar 11, the last one. Doktor, tadi untuk gambar 9 dan 10, duration of the injury tu? Boleh jadi anywhere between more than 10 days until 1 month or begitu. Ya. Yeah. Okey, teruskan doktor. And then kalau gambar nombor 11, yang ni can be lebih daripada, dia lebih lama berbanding dengan yang luka-luka di tangan lah. Okay. And boleh jadi daripada air panas, and maybe dia tengah pakai baju, so tak boleh, I mean most likely dia pakai seluar, so yang the kesan of macam anak panah pointing downwards tu, yang the kesan air tu meleleh ke bawah is not so evident lah. Tapi still boleh nampak kesan luka yang sudah sembuh lah. And then ada satu gambar, ada satu luka yang di bahagian bawah abdomen tu. This one boleh jadi contact burn, something like sebagai contoh lah, kalau kena exhaust dia jadi bulat. So tapi yang ni of course bukan exhaust, tapi dia nampak macam contact lah, maybe contact dengan something yang panas. Okay, yang ini doktor merujuk pada gambar yang mana ya? Yang because Gambar 11 tu, boleh tak tunjukkan yang which part of the gambar? di atas dia punya lampin, Di atas lampin. dekat pusat. Yang ini doktor tengok semasa pemeriksaan atau tidak? Yes, ada. Ada ya? Yeah. Okay. Just that this one maybe tak dalam sangat, maybe because dia tengah pakai baju kan, so dia kena contact dengan something, just that dia alas oleh dia punya baju lah. Okey doktor. Berdasarkan penjelasan doktor yang sangat terperinci, boleh doktor jelaskan how are you able to tell us, to tell the court all the details of luka, usia and cause of the injury? Okey, bila berkenaan dengan burn, luka-luka daripada lecur ataupun bakar ini, dia ada banyak sains yang sudah dikaji dan ditulis. Okey, dia adalah luka yang lain, dia tidak boleh diambil sebagai it's another wound, bukan. Burn wound memang dia lain daripada luka-luka yang lain, macam luka kena potong atau luka tercalar. Okay, so of course daripada training untuk belajar pasal luka ini, so kami boleh kenal pasti ini adalah luka lecur ataupun luka bakar. And then of course daripada, daripada experience kerja dengan pengalaman menjaga luka-luka lecur and luka bakar. So pengalaman saya kerja dalam bidang ini daripada 2013 lah, 2012-2013. Actually daripada 2011 lagi, masa sebagai houseman lah. Houseman means baru start training, baru start kerja, so sampai sekarang. So saya punya pengalaman assess dan rawat luka-luka ini adalah lebih 10 tahun lah. And then so memang dia ada textbook yang memang ramai kajian, banyak kajian. Okay, karakteristik luka. Kalau luka lecur, luka bakar ini adalah, kita akan tengok dia, kalau lecur means daripada air panas, kalau bakar sama ada dia contact burn atau nyalaan api. So kami akan tahu, okay, luka depending on apa penyebab, kedalaman pun berlainan, and then kedalaman dia macam mana. And then of course kita akan juga tengok fasa lah, fasa dia punya luka and fasa rawatan, meaning
Bila kena luka lecur atau bakar, mula-mula kita akan bagi rawatan yang acute, maksudnya usually kalau kena luka lecur atau bakar, dia akan ada respon daripada semua badan, so kita kena rawat tu dulu, and then after that kita kena rawat luka, itu adalah fasa kedua. And then selepas luka sudah sembuh akan ada parut, so kita kena rawat parut tu juga, sebab walaupun dia hanya parut, dia ada kesan dia lah, so kita kena rawat. So all these signs memang ada lah, so kita study and kita rawat lah. Okay. Okey. Jadi doktor, semua yang doktor telah jelaskan tadi, adakah luka-luka tersebut, adakah Bella diwatkan akibat daripada luka-luka tersebut? Leading question Tuan. Oh, okey. Daripada luka-luka yang doktor sebutkan tadi, dan okey, apa seterusnya? Sebelum itulah, sebelum ward doktor, semua hasil pemeriksaan doktor, adakah doktor sediakan satu laporan perubatan? Ya. Doktor ingat bila doktor sediakan laporan perubatan? Not exactly, tetapi kalau seingat saya 2 atau 3 bulan lalu lah. Apakah yang dimasukkan dalam laporan perubatan tersebut yang doktor boleh ingat lah? Saya ada jelaskan history yang saya ambil, and then saya ada jelaskan mekanisme untuk burn injury itu, untuk luka lecur itu, and then saya ada jelaskan rawatan yang diberikan. Okay. Sekiranya ditunjukkan laporan perubatan doktor, bolehkah doktor camkan? Ya, boleh. Mohon untuk ditunjukkan satu laporan perubatan. Kan? Boleh doktor beritahu mahkamah mengenai laporan perubatan tersebut? Sorry, boleh Oh, ulang? sorry, okey. Tadi soalan saya, adakah doktor boleh camkan laporan bila saya okey. tunjukkan? Ya, ini adalah laporan yang saya sediakan. Bagaimana doktor tahu itu laporan doktor? Saya ingatlah yang saya tulis ni, and ini adalah tanda tangan saya. Mohon ditandakan sebagai eksibit pendakwaan 75. Sebagai 72. P72 Tandakan sebagai P72. P72. Okey, di dalam laporan perubatan ni masih lagi terdapat keterangan yang belum doktor berikan ya. Jadi saya nak tanya doktor mengenai mekanisme di muka surat pertama, di perenggan pertama. Bagaimana, apa yang doktor tuliskan di perenggan pertama? She has Down syndrome with cardiac complications and bronchial asthma as comorbidities. Bagaimana doktor mendapat maklumat bahawa Bella mempunyai cardiac complication dan bronchial asthma as comorbidities? In our language lah, usually the history is volunteered by the patient lah, the provided by the patient lah. So means bila kami tanya, bila kami pergi untuk rawat, untuk tengok review referral yang kami terima, kami akan tanya dulu nama, umur, apa masalah kesihatan yang ada. Kalau
dia bukan in the position of bagi tahu information itu, kami akan tanya caregiver ada apa-apa dokumen perubatan yang ada, and then kami akan review itulah. Okey, jadi untuk Bella, medical report Bella, bagaimana doktor tahu? Doktor masih ingat? Ya, masa kami lepas diberikan maklumat itu, okay, of course kami bukan hanya dengar saja dan terima, kami akan verify lah, maksudnya dia kena add up untuk untuk make sense about the case, and of course dia we can also from examining her we can know that she has Down syndrome, alright, and then kami akan write down, akan buat catatan dalam case note semua history yang kami collect, kami akan buat documentation. So masa prepare medical report ini kami akan guna balik all that information yang kami sudah document. Okey, jadi okey. Bagaimana keadaan cardiac complication and bronchial asthma pada Bella sebenarnya? Ataupun level, what do you call it, macam keadaan lah. Severity, maybe Yes. you're asking severity. So pada masa itu there was no symptoms of dia punya cardiac complications, which doesn't, yang tu doesn't, bukannya bermaksud dia tiada masalah itu, just that dia tiada symptom pada masa itu, dia tiada tanda yang pada masa itu. Okay. Bagaimana dengan bronchial asthma? Pada masa saya examine dia, dia tiada asthma attack. Okey, seterusnya perenggan kedua doktor dah maklumkan, perenggan ketiga doktor dah maklumkan, perenggan keempat boleh doktor di sini doktor tuliskan she was admitted to ward 15. Apakah yang berapa lama doktor tahu berapa lama Bella diwardkan? From what I remember, dia admit di sana antara 2 to 3 weeks. 2 to 3 weeks. Yeah. Mengapa perlu diwardkan sehingga 2 hingga 3 minggu? Here dia ada dua problem. Satu adalah kami my team tengah rawat luka. That's one. Tapi the bigger reason why she was warded dekat ward 15 adalah sebab dia ada kategori 1 COVID illness lah. Maksudnya dia COVID positif tetapi dia tak ada symptom. So kategori 1. So perlukan quarantine lah. So dia di quarantine di ward 15 pada masa tapi itu. Saya lebih nak tanya doktor tentang your team perlu rawat Bella. Siapa your team yang doktor maksudkan? Tim saya adalah daripada Plastic and Reconstructive Surgery Department, yang tim yang merangkumi medical officer, doktor-doktor lain, pegawai-pegawai perubatan yang lain, termasuk pakar perunding. Actually, pakar perunding and staff nurse lah. Staff nurse, jururawat terlatih yang buat rawatan untuk kebakaran dan luka kebakaran dan luka lecur. Mengapa Bella perlu dirawat di ward, diberi rawatan di ward oleh pakar perunding, jururawat terlatih dan doktor sendiri di ward? Sebab dalam keadaan Bella biasanya luka begini kalau dirujuk awal, means dia dirujuk pada masa luka itu terjadi, okay, which is usually the case. Kalau katakan accidentally kena lecur, they will akan datang immediately, okay. Tapi in this case, it is late. Dia adalah presentation yang lewat. Okay, it is brought in by a rescuer, so means it's already the first issue, the first complication, which is that luka ini adalah chronic wound, old wound, and satu lagi adalah
dia adalah infected wound, luka yang sudah dijangkiti. So usually, I mean in another scenario di mana luka itu datang on time, I mean lepas dia kena, dia belum dijangkiti kuman, so rawatan dia adalah lain. Tapi in this case, dia punya luka sudah dia ada luka yang tidak bersih, and dia sudah jadi dia adalah luka yang dalam dan lama, so dia datang lewat. So kalau daripada point of view rawat luka begini, dia bukan tengok luka ini just rawat begini. No, dia adalah dynamic process. Kita kena tengok luka itu regularly. That's why dia perlu admit, because kita akan pantau keadaan keseluruhan, kita akan monitor keadaan luka hari-hari, dan kita akan buat rawatan yang sewajarnya on a daily basis. Okey, tadi doktor kata kes Bella adalah kes presentation late. Ya. Yeah. Okey. Dan sekiranya rawatan lain rawatan lain diperlukan berkenaan dengan presentation late ini. Ya. Yeah. Because dia jadi late presentation, so kami sudah start consider macam mana, kami sudah start consider pasal jangkitan kuman, and then kami bila tahu yang luka ini sudah lama, okay, because compared to the luka yang sekeliling sudah sembuh, then we can also buat kesimpulan yang luka ini adalah dalam. So kalau luka ini adalah dalam, dia akan ambil masa lebih untuk sembuh. Adakah tak boleh ya? Sorry. Jadi doktor cuba jelaskan dalam masa 2 dan 3 minggu tadi ya. Bella masih diberi rawatan oleh doktor. Yes, betul. Okay. Adakah yang jadi saya nak refer kepada ayat kedua, the raw wounds were treated with regular dressing. Apakah maksud regular dressing tersebut? Okay, regular dressing di sini bukan maksudnya dressing yang biasa. Regular maksudnya kerap. Okay. Dia bukan, of course, it can be misinterpreted as that. Tapi the word regular di sini maksudnya adalah kerap. Kerap, ya? Dia bukan maksud yang biasa-biasa, bukan. Okey, tadi saya masih lagi sebenarnya nak cuba tanya doktor tentang late presentation. Apa perbezaan late presentation dengan bukan late presentation atau early presentation? Okey. Late presentation maksudnya dia dia datang lewat, meaning dia bukan, kalau pediatric punya maksudnya, kalau luka lecur atau bakar untuk budak kecil, okay, atau pediatric age group, kalau kebiasaannya luka ini adalah accidental, maksudnya dia terlecur, kena air panas most of the time. Large percentage is air panas. Kita pelan-pelan doktor ya. Kalau tak saya tak dapat point doktor. No problem. Okay. Tadi doktor kata untuk kes pediatric, okey, teruskan. So kalau kes pediatric, okey, ini adalah according to statistics lah kan, according to studies, kebanyakan kes lecur atau bakar adalah disebabkan air panas. Okey, 60 ke 70% begitulah. Okey. Okey. And usually adalah accidental, and dia akan datang immediately lepas kena luka itu. Okay. And then pattern dia, okay, akan biasanya melibatkan satu bahagian lengan sahaja, tangan ataupun kaki. Tapi dalam kes Bella ini, dia indikator yang dia bukan accidental, sebab dia punya presentation adalah lewat.
And then dia punya luka punya distribution adalah bukan accidental type of distribution. Dia punya distribution melibatkan leher, muka, belakang. Unlikely somebody will self-scald dekat belakang lah. Unlikely. Somebody will self-scald, akan tuang kat belakang lah. Okay. Ada perbezaan ke doktor antara bukan accidental dengan self-scot? What do you, because there are two terms. Same, sama. Sama. Bukan accidental, self-scald. Maksudnya self-scald, self-scald maksudnya dia lecurkan diri sendirilah. Even accidental pun unlikely dia akan ada pattern begitu. Okay. Memandangkan Bella, doktor dah beritahu sindrom Down. Bagaimana dengan Bella sebagai seorang sindrom Down? Masa kami rawat dia daripada Maaf doktor, sekejap. Ya. Bella sebagai sindrom Down, masihkah doktor mengekalkan finding doktor tadi? Yes, sebab walaupun dia ada Down syndrome, bila rawat dia memang tunjukkan yang dia ada perasaan sakit. Okay, dia ada perasaan sakit. And kalau katakan seorang itu nak from daripada statistik lah, kalau somebody nak self-inflict wound, usually adalah dewasa and usually akan gunakan nyalaan api daripada kerosene ataupun minyak. Jarang akan gunakan air panas sebab sebab sangat sakit. Okey. Adakah saya nak tanya tadi, minta maaf ya. Kita dah habis luka. Luka for me is injury, tetapi doktor juga sebutkan scar, iaitu parut. Boleh doktor ceritakan ataupun jelaskan kesan parut pula pada Bella? Okey, kesan parut kalau luka kebakaran itu adalah superficial ataupun maksudnya lapisan yang pertama ataupun sedikit daripada lapisan kedua, dia akan sembuh. Dia ada kesan, dia akan ada kesan tetapi dia bukan parut. Okey, tapi memang ada kesan yang luka itu sudah sembuh. Cuma dia punya kesan adalah dia akan nampak hypopigmented dengan pigmentation spot. Hypopigmented maksudnya kulit itu yang sudah sembuh, dia punya warna akan lebih putih, lebih cerah dengan ada spot of pigmentation lah. Okay? Tetapi kalau katakan luka itu lebih dalam dan dia sembuh, dia akan ada kesan parut. Sebab dia adalah isi yang dibuat daripada lapisan yang lebih dalam. Bukan gunakan sel-sel daripada akar untuk lapisan yang pertama. So kalau katakan ada luka, ada parut daripada yang dibuat daripada luka yang lebih dalam, like dalam keadaan Bella ini, kalau tengok luka yang di tangan yang tadi ada SK ataupun keruping tu, yang dalam gambar (9, 10 and 8). So bila dia sembuh, dia akan sembuh dengan parut. So parut yang scar ini, dia bukan hanya setakat parut, means luka itu tertutup. Dia akan ada morbidity, dia akan ada sakit, dia akan rasa gatal, dia akan kering, dia cenderung untuk pecah dan jadi luka lagi, jadi ulcer lagi, and dia akan rasa tegang. Okay, so kesemua ini akan beri kesan kepada pesakit. And then of course ada psychological effects jugalah, daripada appearance, ada parut-parut semua ini,
ada gangguan sebab tengok parut ini, recollection of the trauma. Ya. Okey. Okay. Jadi berkenaan dengan parut ini, apakah plan atau rancangan untuk Bella? Follow up di klinik, kita akan pantau. Sebab walaupun kami doktor bedah plastik, kami bukan technician untuk luka saja. Sebagai doktor, kami kena pantau secara keseluruhan lah. So kalau pesakit itu datang, walaupun kami tengok luka itu okey, tapi secara psikologi ada some issues, kita akan still make sure dirujuk dengan pakar yang sewajarnya, and make sure follow up itu ada jugalah. So kita akan treat secara keseluruhan semua isu. Jadi berapa lama lagi Bella perlu menjalani rawatan daripada doktor dan tim? Since luka itu dalam, dijangkakan dia akan ada parut. So parut itu akan at least perlukan more than 1 year. More than 1 year untuk apa, doktor? Untuk tengok dia punya rehabilitation. Macam mana dia cope dengan parut itu. Kalau parut itu matang, menjadi matang atau tidak. Sebab proses parut jadi matang itu adalah proses yang kita boleh expect, tapi not necessarily every human being akan ikut time scale yang sama untuk proses kematangan parut. Some people, parut dia masih belum matang, masih dalam keadaan radang untuk few years. Jadi untuk Bella, doktor berpandangan 1 tahun lah. 1 tahun. Ya. Yeah. Or more. Yeah. Because Bella is also still growing kan. So bila dia semakin membesar, kena still tengok macam mana parut itu affect dia punya ketumbuhan juga. Baik. Soalan terakhir saya, doktor. Setelah doktor melihat kesan-kesan luka, kesan parut, apakah rumusan doktor sebagai seorang doktor yang mengendalikan kes Bella? Dia ada mengalami injury ini, dia tidak appear sebagai accidental lah, okay? Sebab dia punya distribution is quite severe, and kami sudah rawat supaya luka-luka itu sembuh. Tetapi masih perlukan follow up untuk rawat parut-parut yang sebagai akibat daripada luka-luka lecuran, luka bakar tu. Okey, itu saja Tuan Hakim. Saya tiada soalan lagi. Kita rehat 5 minit untuk pembelaan susun. Apa yang patut? Saya bagi 5 minit. Take 5. Mahkamah, tangguh sebentar.